Assalamualaikum, salam sejahtera. Hari ni kita nak tengok ini terbaru ni, mesin terbaru, reel terbaru daripada Pioneer. Nama dia Pioneer Falcon. Pioneer Falcon. Okey, mesin ni ada dalam 3 saiz lah, 1000, 2000, 3000. Yang saya pegang ni Falcon 3000. Okey, Pioneer Falcon 3000. Berapa ball bearing? Berapa ball bearing ini mesin eh? Ada 5 campur 1 ball bearing. Okey, 6 ball bearing lah. Okey, ini mesin harga mampu miliknya. Harga berpatutan. Okey, yang istimewa dia guna gearbox dia jenis screw in eh. Okey, jadi dia gunakan screw in handle ni, makna gearbox dia pun baguslah. Okey, screw in handle, aluminium handle. Dia punya tombol ni plastik. Dia punya knob ni plastik. Ini handle aluminium. Okay, screw in handle. Okay, ini mesin ni kalau dah saiz 3000 ni sesuai lah untuk mancing kolam siakap ke, nak mancing patin sungai ke, nak mancing lombok, mancing rohu semua, main pelampung, main casting pun ringan. Kalau nak sedap lagi casting, ambil Falcon saiz 2000 ataupun 1000 eh, casting haruan ke kan. Okay, gear ratio dia 5.01. Saiz 3000 ni tali 0.29mm, muat 220 meter. Kira-kiranya tali 30 pound lah, 30 pound dia kata muat 200 meter situ. Ok, saya nak tengok dalam dia macam mana. Eh, jap, kita bagi dengan bunyi dulu. Macam tu, dia punya garing dan sedap lah bunyi dia. Ok, kita tengok dalaman dia macam mana menghasilkan bunyi dia. Ok, dia punya sub dia, shaft dia stainless steel dia kata. Lepas tu pinion gear dia, nut semua tembaga, bagus lah. Okay, dia punya drag clicker guna spring, mana tahan lebih tahan lah. Dia punya knob ni pun dasar dia ni guna besi je ni, bagus lah. Okay, katalah anda nak mancing ni guna mancing siakap kan, takut kena air masin kan. Jangan takut, mesin murah pun boleh tahan air masin juga. Asalkan kita tahu sebelum dan selepas menggunakan di apa air masin tu. Sebelum tu bubuh grease. Dah selepas tu basuh, bubuh grease balik. Lap. Lap bagi kengkering, jangan bagi ada air eh. Basuh, lepas tu kemudian lap. Lepas tu taruh grease balik. Mesin boleh tahan lama. Lepas tu pakai mesin, pakailah elok-elok eh. Lepas tu janganlah merungut. Kalau mesin murah ni terbarai eh. Yang penting kita tu yang menjaga dia. Mesin tu tak boleh jaga diri dia sendiri. Okey, jadi ni dia punya bell arm pun tebal. Bagus lah untuk mesin harga tak sampai 100 ni. Dia bagi screw in handle, memang bagus ni. Kayuhan pun lembut, licin, tak ada bunyi apa pun. Memang bagus. Okey, kita ada banyak saiz ni, boleh dapatkan di One Stop Fishing. Okey, nanti ada nombor WhatsApp tu, boleh WhatsApp kami. Ataupun kalau nak lebih cepat, boleh terus beli dekat kita punya laman web, dekat website kita kan. Okay, inilah dia Pioneer Falcon yang saya pegang ni, saiz 3000 ni lah. Ini ciri-ciri dia. Okay, memang bagus. Ini reel yang murah, bagus. Ini carikat Pioneer ni datang daripada Singapura. Jadi mesin barang-barang yang dia buat ni sesuai lah dengan kegunaan kita juga untuk di Nusantara kita ni. Okey, terima kasih, itu saja. Jangan lupa WhatsApp kami onestopfishing.com. Okey, itu saja, terima kasih. Bye bye. Jumpa lagi. Bye.